Okey, masa apa dia kaitan dengan sukan? Ah, cuba kaitkan dengan sukan. Kenapa badminton? Sebab table. Stability. Kau tu nampak kaki yang besar, eh, lebar dan flat. Okay. Okay. Next. Assalamualaikum dan selamat menikmati. Tapak kaki ni, tapak kaki saya. Nampak. Ini tapak kaki yang normal. Okey, sebabnya kan sini bila saya letak kaki tadi sini dia tenggelam sikit. Lepas tu sini dia ada lekuk lah kat situ. Ada arch, ada normal arch. So jadi kalau saya boleh pakai stability. Lepas tu untuk aktiviti saya boleh buat apa-apa aktiviti sebab kaki saya stabil, dan kalau masa hiking ke apa kaki saya boleh grip lah berbandingkan orang yang kaki dia flat sebab dia tak boleh nak sekam tu. Awak pun tak boleh. Dia tetel lah ni. Okay, kaitan dengan sukan. Hiking boleh. Kenapa hiking? Sebab dia. Sebab yang ni. Sebab boleh grip lebih baik dari orang yang flat. Tapi pakai kasut jalan. Ya, saya kena pakai kasut. Ialah kasut ayam lah. Okay. Okay, next. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ini kita dapat kasut. Dapat kaki saya. Okay, ini kaki paling panjang. Dia ada normal arc. Normal arc, kalau tengok di sini ada lekuk sikit macam tadi dia cakap. Dan ini tak boleh tiru. Untuk kawat juga. So, yang ni bagusnya bila berjalan jauh lah. Hiking semua tu. Jauh tu jauh mana tu? Jauh. Jauh. Jauh ni. Jauh sangat. Kalau untuk sport ni bagus lah. Dia ni lah. Bagus ni tapak kaki ni kot keko. Rasa kalau tengok kaki semua ni memang bagus lah. Jadi orang-orang yang berjaya sekarang ni. Tak boleh lah. Bagi contoh-contoh berjaya. Dia dapat kaki kaki kencing eh. Kau minta tapak ni. Kau minta tapak kaki ni. Orang yang selalu akan follow tapak kaki ni lah. Oh, dia boleh bisa. Okay, dah. Next. Okay, next. Ni volunteer dalam air. Pain dia ni, dia dalam sangat. Jadi nampak macam tak. Pain ni antara yang hebat. Okay, next. Next. Dah cerita banyak kita punya memang. Dah, dah, jam. Jam. Awak buli perempuan eh? Kalau saya pada hiking apa lagi boleh buat? Lebih setan. Dia jalan atas darat. Dia jalan atas darat.